Oh, bakal Emily nyo ni, Pak Sabdo ni. Lagu mana be? Poso hari mula-mula ni dengan suasana yang sangat panas molek ni. Sobar be deh. Tapi hok kita tak boleh belak bagi hok nak buka poso enyo ni be. Benapa ni belakang kita ni? Hari ni eh kedai Samro ha buka hari mula-mula ya ya standby wahnyo. 250 butir ni dok tak kereta yo ni. Kita mari ya tak buka kedai lagi bawa abai-abai mai tengok ni. Tengah tuwok ke apa cukup siap ni poh ni. Lagi kita jumpa biang ngoyok bare. Pok yo bodok kemah ni. Oh, punya temu tak cari wahnyo deh. Oh, nak cari kelak air tuwok hok original lagi we make tuwoknyo hok tak tapu hok original. Bereh be. Kita jumpa metagi semasa dia koyok dia jual berapa kok. Kita tengok be deh. Bereh. Be mula ro be. Ainyo. Mula Ainyo bang ro. Oh, mula pluk ada lalu abe dia mari beli. Oh, oh. 250 butir hari ni. Oh, ni bang deh. Bagi jabe sikit deh, bagi bingung wahnyo. Bereh mari ro. Oh, mari sini pok ngokok-ngokok tu. Ainyo. Nyobote apa hari ni, bah? Hari ni nyobot dak kita wak. Pasal jabe boh tengok tadi kalau wak butir sungguh yang nyayung kai kapung. Oh, ya ada nyok di ai. Ya ada hok ci, ada usah ai dalam tu kan kalau kita wak suka jabe gini boleh sama-sama belako. Oh, tu. Nyo ni, lagu ni alu hai sikit. Ya. Kalau besar gini, dia air banyak sikit. Jadi dia mau beli butir alu kena alu gigi nyanyo. Jadi kita pisah wak jadi boleh supo. Boleh supo supo. Eh, be. Ha ni semua budak. Ha ni jadi apa dia kalau dia atap beli sebutir pak dia dipakai wak lagu ni jadi boleh supo belako. Ah, tu dia. Pak blokok ni dah. Ah, tu. Oh, isinyo. Kalau kita suka sungguh air tak apa. Tak apa, ya rugi. Bani pio ya atau tak se 40 kok tak ada duit 20 kok ada juga dia buat siap dah duduk dalam letong lagu ni pio minat makan air tuak ni air tuak kita kalau masih atas kelik alu masih atas kelik oh so botol ni jual ni oh apa kok ni botol tu 50 kok 50 kok air tuak original tu bang aje molek bisa boh oh jual stang si pestang jual stang si pestang stang sekali Bani mula buka pula ni mula buka waktu oh, kau gak gotu dah, kenapa ni? Oh. Rasak. Pak ni tak boleh nak ngaca apa ni, minta maaf ni. Oh. Ni, jarak ni. Jarak. Air putih tu. Oh. Air beli buat kita wati lah. Oh. Air bukan kira. Oh. Oh, baik. Isi nen-nen tu. Ni. Oh, okay, kita mari tu. Ni. Bayar re. Odoh. Bayar re. Oh, ni apa ni ada saya ada ni. Ada lagi saya. Hanya pak hangat pak kalau seru. Okey, ada lagi. Atau luka bacang ah. Oh, luka bacang itu. Hari ni mari nak apa? Limo. Limo butir. Aduh, ada. Terima kasih banyak pada. Sama lagi mula-mula dong. Limo butir. Bagi Pak Ye jadi ah. Jadi. Oh. Jadi terbayar pada bayar butir. Ainyo rei. Ah, pakai Emily Ainyo rei. Pak Sabdo rei. Kalau masih atas balik, kalau aku mana? Atas balik boleh. Boleh lah mari saya. Aku pada. Nyok pun ada. Kalau nak pakai lagu mana, orang tua pun boleh. Goyak. Kalau tak ada gigi kau, linga kami kau, wingu kau nak lagu mana. Goyak. Kita boleh wak. Tapi kita jual nyok, suka jabir lah ni ayu ni. Kita tengok ni. Ni ayu tak ada siapa sutih. Kalau kita jual sutih gini, 40 kot klik orang kata kita ni. Allah sikit yang ayu. Kita jual kat tu. Kita jual wak lagu ni lalu ni. Bagi kita ni. Ah ni. Kalau dia sutih-sutih, orang balik dia ais kat ni. Lebih pada ni lagi. Hak ni, tengok wah sutih. Air tak ke mana. Pagi kita nyayung kok kau kampung poso saya dah letih saya dah. Kita kirmaklah bulan poso satu. Alhamdulillah. Buat siapa nak makan enyo abis samruk kita ni, boleh poso sebulan je je jual. Boleh mari lalu duduk di depan kedai Mimi di Tesen Yuten mari. Napa lalu kedai abis dia. Insyaallah deh. Kak mari nak air butir, air rop loko, air tuwok, hok bagi ori nak lemuk-lemuk ke mana goyak with dia. Ya dah, ya Allah. Bagi tu saya bahasa tu okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.